والصلاة على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن نصره وبعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, syukur banyak kepada Allah dengan izin dan taufik dari Allah Taala. Kita pada kesempatan kali ini bersama dalam majlis pengajian kita ini setelah melepas peramalan terhadap kebetulan ada program waktu untuk kita dapat serta dalam program kita terhubungan. InsyaAllah pada kali ini kita akan menyambung perbincangan kita berpandukan kepada teks pilih ini. Dan saya pun dimakna tanya juga lah. Dari bawah itu ada 87 April Kuliah. Oh, Kuliah. Dan ya. Apa lagi jadi? Kuliah itu. Kita masih meneliti hadis yang ke-6 daripada teks kita ini. Hadis yang rasa saya dalam banyak-banyak hadis yang disenaraikan oleh Profesor Syaraf dalam buku ini. Inilah antara hadis yang agak panjang perbincangannya. Hadis yang kita masukkan itu ialah yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dengan sanad beliau daripada Al-Ban bin Malik Al-Ansari. Ya, saya banyak kali sebut pesan Al-Ban ini karena beliau agak istimewa berbanding dengan sahabat-sahabat lain juga yang istimewa, tapi ada kelainannya. Macam yang telah saya sebut sebelum ini, dan rasa saya kita mesti ingat beliau ini adalah seorang sahabat yang dalam istilah sekarang ini disebut sebagai mungkin orang kelainan upaya. Dan Ibn ini cacat penglihatan. Ada beberapa orang sahabat yang sama dengan dia, antaranya Abdullah bin Umi Maktum yang disebut sebagai muazzin ar-Rasul, salah seorang pada sahabat yang ditugaskan oleh Nabi untuk melakukan azan. Dia juga cacat penglihatan. Sebab itulah penduduk Madinah bila mereka dengar Ibnu Maktum melakukan azan, biasanya itu adalah azan yang pertama. Sehingga bila melakukan azan, tahulah azan yang betul-betul masuk waktu, terutamanya pada subuh. Jadi hadis ini kalau kita ulang balik, Nabi SAW bersabda sebagaimana yang disampaikan kepada kita oleh Al-Ban ini. Katanya, la yuwafi 'abdun yaumal qiyamati yaqulu la ilaha illallah. Ya. Tidak akan dibalas pada mana-mana hamba nanti pada hari kiamat, di mana hamba itu semasa hayat yang menyebut la ilaha illallah yang dari bihi wajah Allah, semata-mata karena Allah dia melafazkan syahadat. Apa balasannya? Illa kecuali haramallahu alaihi nar, Allah Ta'ala akan haramkan daripada dibakar di dalam api neraka. Sebenarnya ini saya kita selalu sebut dan saya kerap mengingatkan kawan. Inilah hadis yang
perkara yang penting menjadi menjelaskan yang tunggak dalam kehidupan kita ini adalah keimanan. Ya. Seperti dikatakan mereka yang melafazkan syahadat. Ya. Dan sebab itulah makanya bila dah lafazkan syahadat, dia dianggap sebagai orang yang beriman. Namun tidak sempurna imannya kecuali nak kena tambah dengan satu perkara lagi, yaitu dia hendaklah beramal dengan amalan-amalan yang baik. Ayat yang akhir, bukannya akhir sangat, tadi di bagian akhir daripada surah Al-Kahfi yang selalu kita baca, innal ladzina amanu wa amilus shalihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Bahwa mereka yang beriman dan beramal soleh, Allah Ta'ala kata mereka akan dikurniakan jannatul firdaus, akan dikurniakan syurga firdaus nuzulan, sebagai tempat tinggal, khalidina fiha, kekal selama-lamanya di sana, la yabghuna anha hiwala, dan mereka tak lagi bila ada masuk surga tak nak berpindah lagi ke tempat-tempat yang lain. Dan inilah iman. Ya. Jadi iman berdasarkan pada hadis intiban yang kita pelajari ini dan ayat-ayat lain yang terlalu banyak, sehingga kan para ulama mengistilahkan, dia kata iman dengan amal soleh ini macam kalau diibaratkan dengan seekor burung yang masing-masing mempunyai dua sayap. Burung yang ada satu sayap dia tak boleh terbang, ya. Dia kena ada dua sayap yang saling memerlukan antara satu dengan lain. Iman memerlukan amal yang soleh itu tadi, ya. Kalau tidak, ialah walaupun dia bermanfaat tapi tidak memberi makna yang sempurna, ya. Seperti mana yang telah kita sebut sebelum ini pun, hadis yang ke-6 ni, para ulama telah menyebut ada beberapa pandangan, ya, sebagai menjelaskan maksud daripada apa yang disebut la ilaha illallah itu. Di mana kita telah selesai sebelum ini meneliti pandangan-pandangan pertama, kedua dan ketiga, dan masuk kepada pandangan yang keempat, ya. Pandangan yang keempat yang dimulakan oleh penulis dalam menjelaskan isu ini ialah apakah maksud daripada la ilaha illallah. Bila Nabi kata la yuwafi 'abdun yaumal qiyamah, tidak akan dibalas kepada mana-mana apa yang melafazkan kalimah syahadat, kecuali nanti pada hari kiamat dia akan diharamkan daripada neraka Allah Ta'ala, ya. Jadi kalau kita tengok balik melalui pandangan keempat ini disebut adapun katanya makna la ilaha illallah, maka dia sebagaimana yang dikatakan oleh para ulama, ia mengandungi pertamanya tauhid rububiyah yang telah kita bincangkan sebelum ini, yang keduanya tauhid al-ilahiyah ataupun uluhiyah, ataupun dinamakan juga dengan tauhid al-ibadah, ya. Dan yang keempatnya tauhid al-asma wa sifat, ya. Dia agak kontroversi sikit, ada segelintir di kalangan tak tahu lah sebut sarjana berapa yang mempertikaikan pembahagian itu, ya. Sedangkan ia ini merupakan pandangan-pandangan yang telah dipetik daripada ulama yang terbentuk sebelumnya. Al-Imam Al-Qurtubi umpamanya, dia bukan sebut 3, dia sebut 4 jenis tauhid, ya. Tapi di sini disebut sebagai 3 jenis, ya. Jadi malam ini kita akan tengok jenis yang kedua daripada jenis tauhid, yaitu tauhid al-ilahiyah ataupun al-uluhiyah, ya. Apa maksud dengan tauhid uluhiyah? Yaitu keyakinan yang tegas bahawa hanya Allah Ta'ala sahaja yang patut diberikan ketaatan sepenuhnya. Tauhid ini adalah buah dan hasil daripada tauhid rububiyah yang kita pelajari sebelum ini, ya. Kalau sekadar macam yang saya sebut dulu, kalau hanya beriman dengan bahagian pertama saja, beriman dengan tauhid rububiyah yang kita sebut, percaya yang Allah Ta'ala mentadbir dan mengurus alam ini sendiri,
maka itu baru asas, ya. Hasilnya, natijahnya, rumusannya adalah dirangkumkan sekali dengan tauhid al-ilahiyah ini, ya. Barulah dia serta, yakni kita meyakini bahawa hanya Allah Ta'ala saja yang patut ditaati, ya, dalam semua perkara, ya. Apabila hanya Allah Ta'ala sahaja sebagai pencipta, itu di rububiyah kita sebut sebelumnya, dia juga kita mengaku dia pemberi rezeki, dia juga yang menghidup dan mematikan dan sebagainya, maka hanya dialah yang patut diberi ketaatan sepenuhnya, tidak ada sekutu baginya. Maka kenapakah diberi ketaatan kepada selain daripadanya serta menderhakai Allah SWT? Jadi kalau kita yakin Allah Ta'ala dia yang Maha Pencipta, dialah yang menentukan rezeki kita, dia menentukan hidup mati kita, yang kita sebut wa nusuki wa mahyaya wa mamati, itu semua Allah Ta'ala. Jadi bagaimana pula dalam keadaan lain kita menyerahkan ketaatan kepada yang lain daripada Allah Ta'ala? Nampak sangat tak kena di situ, ya. Padahal makhluk ini tidak memiliki sebarang kuasa untuk memberi kemudaratan dan manfaat kepada diri mereka sendiri dan juga kepada orang lain. Maka kenapakah mereka ditaati dan disembah? Macam mana percaya kepada yang lain selain kepada Allah Ta'ala, sedangkan mereka semuanya lemah? Sebab itulah tauhid al-ilahiyah ini menuntut kita jitu bulat, taat, patuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Ketaatan ini bukanlah dalam hal ibadat sahaja, ya, bahkan dalam segala yang telah disyariatkan oleh Allah Ta'ala kepada makhluknya. Dalam setiap urusan hidup mereka, sama ada yang berkenaan dengan ibadat, termasuk juga dalam hal-hal yang berkaitan dengan muamalat, yang bagaimana kita nak menguruskan antara kita sesama kita, termasuk juga hal-hal yang melibatkan akhlak, ya. Antara dalil-dalil yang banyak tentang perkara ini ialah firman Allah daripada surah An-Nisa ayat 60 hingga 65, ya. Firman-Nya, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alam tara ilal ladzina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu asy-syaitanu an yudhillahum dhalalan ba'ida, ya. Apakah kamu tidak memperhatikan orang-orang yang mengaku dirinya telah beriman kepada apa yang diturunkan kepadamu dan kepada yang diturunkan kepada sebelum kamu? Mereka hendak berhakim kepada Taurat, yakni mayub. Taurat itu dituliskan oleh ulama tafsir sebagai mayubat siwallah, apa-apa yang diabdikan diri selain daripada Allah Ta'ala, maka semuanya adalah at-tawaghit, taulah, ya. Kepala bagi segala tauhid itu ialah asy-syaitan, syaitan itu sendiri, ya. Padahal kata Allah, mereka telah diperintahkan agar mengingkari tauhid itu, dan syaitan bermaksud menyesatkan mereka dengan penyesatan yang sejauh-jauhnya. Kenapa? Tidak taat dan tidak patuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa. Dan apabila dikatakan kepada mereka, marilah kamu tunduk kepada hukum yang Allah Ta'ala telah turunkan dan kepada hukum Rasul, nescaya kamu lihat orang-orang munafik menghalang manusia dengan sekuat-kuat daripada mendekati kamu, ya. Fakaifa idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim summa ja'uka yakhlifuna billah in aradna illa ihsanan wa taufiqa. Maka bagaimanakah halnya apabila mereka orang-orang munafik ditimpakan suatu musibah disebabkan perbuatan tangan mereka sendiri, kemudian mereka datang kepadamu sambil bersumpah, demi Allah kami sekali-kali tidak menghendaki selain daripada penyesalan yang baik, penyelesaian yang baik dan perdamaian yang sempurna, ya.
Ulaika alladziina ya'lamu Allah ma fi qulubihim fa'arada 'anhum wa'izhum wa qul lahum min anfusihim qawlan baligha. Ya. Mereka adalah orang-orang yang mengetahui apa yang mereka adalah orang-orang yang Allah mengetahui apa yang ada dalam hati mereka. Karena itu berpalinglah kamu daripada mereka, yaitu orang yang tidak patuh kepada Allah Ta'ala tadi itu, dan berilah kepada mereka pengajaran dan katalah kepada mereka perkataan yang berbekas pada jiwa mereka. Ya. Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi iznillah walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum rasul lawajadullaha tawwabar rahimah. Dan kami, kata Allah, tidak memutuskan seorang rasul melainkan untuk ditaati dengan izin Allah. Jadi mana-mana rasul yang diutuskan oleh Allah Ta'ala tak ada makna apa-apa kalau kita tidak patuh. Ya. Sebab itulah kata Nabi, kata Allah Ta'ala, mana-mana Nabi yang diutuskan tidak ada tujuan lain kecuali untuk dipatuhi. Ya. Bila Nabi kata yes, maka kita pun yes, tak ada no. Ya. Di situ. Sesungguhnya jika mereka ketika menganiaya diri mereka datang kepadamu lalu memohon ampun kepada Allah dan Rasul pun memohon ampun untuk mereka, tentulah mereka mendapati Allah Ta'ala itu Maha penerima taubat dan Maha penyayang. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Maka demi Tuhanmu, mereka pada hakikatnya tidak beriman. Ya, Allah Ta'ala nafikan. Siapa yang tidak beriman tadi itu? Ya. Mereka yang tidak beriman sehingga mereka menjadikan kamu hakim terhadap perkara yang diperselisihkan. Kalau ada perselisihan di masyarakat, tempat nak selesai nak menyelesaikan masalah yang disiasat itu kecuali adalah kembali kepada Rasul. Tak ada penyelesaian lain kecuali penyelesaian yang berpunca daripada penyelesaian Nabi. Ya. Dan bila Nabi telah buat keputusan, kemudian mereka tidak merasa dalam hati mereka sesuatu pun keberatan terhadap keputusan yang telah kamu berikan, dan mereka menerima dengan sepenuhnya. Ini sifat orang yang beriman. Bila Nabi buat keputusan, yes, no, tak. Ya. Sebab itulah dia kata fala wa rabbika la yu'minun. Hakikatnya sebenarnya mereka tidak beriman. Sampai bila mereka beriman, sehingga mereka memilih dan melantik kamu menjadi hakim bagi menyelesaikan semua masalah yang melanda kamu. Kalau ada masalah, boleh selesai dengan orang lain, habis. Ya. Sebenarnya la yu'minun, mereka itu tidak beriman. Ya. Ayat ini cukup jelas menggambarkan akan tauhid dan ilahiyat yang kita pelajari itu. Ya. Maka sesiapa yang reda dan berpuas hati dengan perundangan selain daripada perundangan Allah dan berhakim kepada selain daripada syariat Allah dengan rela hati dan tidak terpaksa, maka ia menjadi kafir dan bersyirik dengan ilahiyahnya, sekalipun ia menyangka bahawa ia beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulnya, dan beriman kepada hari akhirat. Walaupun dia diklaim saya beriman kepada Allah, saya beriman kepada Rasul, saya beriman kepada hari akhirat, tapi bila buat keputusan tidak menerima keputusan yang diputuskan oleh Allah Ta'ala, sebenarnya mereka kufur, kata Nabi SAW, kata Al-Quran. Ya. Demikianlah juga mereka yang menghukumkan dengan perundangan selain daripada perundangan Allah, serta berkeyakinan bahawa ia lebih baik daripada perundangan Allah atau sama seperti perundangan Allah, maka ia juga menjadi kafir serta syirik kepada Allah. Dalil-dalil Al-Quran dalam hal ini sangat jelas. Firman Allah, "Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun." Barang siapa yang tidak memutuskan perkara menurut apa yang diturunkan oleh Allah, maka mereka adalah orang-orang kafir. Firman Allah Ta'ala lagi, "Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun." Barang siapa yang tidak memutuskan perkara menurut apa yang diturunkan oleh Allah, mereka termasuk dalam kelompok yang zalim. Firman Allah Ta'ala juga, "Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika
humul fasiqun. Barang siapa yang tidak memutuskan perkara menurut apa yang diturunkan oleh Allah, maka mereka termasuk dalam kelompok yang fasik. Istilah lain tapi sebenarnya maksudnya sama. Yang kufur itu adalah zalim, yang zalim itu adalah kufur, yang kufur adalah fasik. Ya, dia boleh terima dalam tiga istilah itu. Maka orang yang tidak berhukum dengan apa yang diturunkan oleh Allah, dengan menyangka bahwa hukum selain daripada hukum Allah Ta'ala lebih baik, lebih adil, lebih patut diikuti dan dilaksanakan, maka dia menjadi kafir, zalim dan fasik, kerana mereka berkeyakinan bahawa seorang itu seseorang atau suatu badan atau dewan perundangan berkuasa membentuk undang-undang lebih baik daripada undang-undang Allah, maka ia berkeyakinan bahawa seorang itu atau dewan-dewan tersebut lebih pandai dan bijaksana daripada Allah Ta'ala. Jadi apa hukum? Bila dikatakan dewan itu lebih cerdik daripada Allah Ta'ala, habis. Masa baca watin akhirnya sebut alaihissallahu biahkamil hakimin. Apakah tidak Allah Ta'ala itu yang paling baik hukum hakamnya? Dalam sembahyang subuh tu imam baca surah tu alaihissallah, semua bukan jawab belakang wala wa ana ala zalika minasyahidin. Ya sungguh memang kami jadi saksi. Itu dalam sembahyang mengaku, luar sembahyang lawan habis-habis. Apa maknanya? Habis, hanyut tuan-tuan ya. Maka ia berkeyakinan bahawa seorang atau seseorang itu atau dewan tersebut lebih pandai dan lebih bijaksana daripada, karena itu penggubal undang-undang itu lebih baik daripada undang-undang Allah. Tidak syak lagi bahawa keadaan seperti ini adalah kufur sebenarnya. Tiada siapa yang lagi yang boleh membantah. Allah SWT dialah yang patut ditaati sepenuhnya. Oleh yang demikian, di antara sifat-sifat mukmin ialah mereka mendengar kalam Allah serta mentaati segala perintah. Amana ar-rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ya. Rasul telah beriman kepada Al-Quran yang diturunkan kepadanya daripada Tuhan. Demikian juga dengan orang-orang yang beriman. Semuanya beriman kepada Allah, beriman kepada malaikat, kitab-kitabnya dan rasul-rasulnya. Mereka menyatakan kami tidak membeza-bezakan antara seorang pun di antara dengan yang lain daripada rasul-rasul itu. Sebab itu umat Islam dia tak ada nak beza di antara rasul-rasul ya. Yang wajib dipercayai 25 orang yang secara jelas namanya dinyatakan dalam Al-Quran. Mereka itu adalah Rasul Islam. Adam pun Nabi kita, Nuh pun Nabi kita, Musa pun Nabi kita, Hud pun Nabi kita, Nabi Muhammad pun Nabi kita, dan Nabi-Nabi lain. Semua Nabi-Nabi Islam. Dan sebab itulah kufurnya orang-orang Kristian apabila mereka hanya mengaku dan beriman dengan kerasulan Yesus, tapi menolak kerasulan Muhammad SAW. Kufurnya orang-orang Yahudi, mereka mengatakan Moses ataupun Musa saja merupakan utusan Allah, Muhammad tak. Sebab itulah la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Tak ada beza antara rasul-rasul itu. Qalu, orang beriman berkata, sami'na, kami dengar, wa ata'na, dan kami patuh. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Dan mereka mengatakan kami dengar dan kami taat. Mereka berdoa, ampunlah kami ya Tuhan kami, dan kepada Engkau lah kami tempat kembali ya. Kepada Engkau lah tempat kembali kami ya. Sebagaimana maklum bahawa antara sifat-sifat Yahudi dan musyrikin ialah tidak mentaati Allah dalam firman-Nya, seperti mana firman-Nya, wa iz akhazna mitsaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur khudhu ma atainakum biquwwatin wasma'u qalu sami'na wa 'asayna wa usyribu fi qulubihimul 'ijla bi kufrihim kul bi sama ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Dan ingatlah ketika kami yakni Allah mengambil janji daripada kamu, yakni orang-orang ahli kitab, dan kami angkat bukit Tursinan itu ke atas kamu, seraya kami berfirman, peganglah teguh-teguh apa yang kami berikan kepada kamu, dan dengarlah
Mereka menjawab, kami mendengar tetapi kami tidak mentaatinya. Itu slogan mereka yang Yahudi dan musyrikin. Dengar tapi tak nak percaya, dengar tapi tak nak ikut. Sedangkan Muslim, sami'na wa ata'na, macam yang disebut tadi itu, ya. Dan telah diterapkan, telah diresap ke dalam hati mereka, mereka itu kecintaan menyembah anak sapi, anak lembu yang buat oleh direka, cipta oleh As-Samiri. Bila Nabi Allah Musa alaihissalam keluar selama 40 hari untuk bertemu dengan Allah di Tur Sina, bawa satu kumpulan daripada orang-orang Bani Israel itu. Tiba-tiba Samiri buat satu projek, ya. Dia kumpul barang-barang kemas yang dimiliki oleh Bani Israel. Akhirnya dia cipta macam kepala lembu, kepala sapi yang disebutkan tadi itu, dan boleh mengeluarkan suara. Lalu Samiri berkata, inilah sebenarnya Tuhan Fir'aun, Tuhan Musa. Dia dah lupa dengan Tuhannya. Akhirnya Bani Israel pun ikut Samiri. Tengok, habis sesat. Balik-balik tengok ini Samiri punya kerja, Masya Allah. Sedangkan Nabi Allah Musa alaihissalam keluar untuk bertemu dengan Allah, dan pada masa itulah Allah Ta'ala kurniakan kepadanya Taurat. Balik-balik tengok umat dia dah jadi sesat, ya, dah jadi kufur kerana dimakan, pujukan oleh Samiri ini tadi, ya. Hari ini kalau kita tengok balik, banyak yang datang dalam berbagai-bagai surah di dalam Al-Quran, termasuklah dalam surah Al-Baqarah bagian awal, ya. Tuan, katakanlah amat jangan perbuatan yang diperintahkan imanmu kepadamu jika betul kamu beriman kepada Taurat. Bagaimana ditinggalkan Taurat yang Allah Ta'ala beri kepada Musa, terabai. Akhirnya mereka menyembah kepala lembu yang dicipta oleh Samiri tadi, ya. Adapun selain daripada Allah, maka tidak patut diberi ketaatan secara mutlak, akan tetapi kadang-kadang patut ditaati dalam batas-batas mentaati Allah Ta'ala, ya. Maka seorang bapa patut ditaati pada perkara yang tidak bertentangan dengan perintah Allah. Sebab itulah kita sebut taat kepada Allah mutlak, taat kepada Rasul mutlak, tapi taat kepada ibu bapa dia tidak mutlak. Selama mana ibu dan bapa kita tidak memerintahkan kepada perkara-perkara yang boleh menyebabkan syiriknya kita kepada Allah. Sebab itulah firman Allah, wa in jahadaka ala an tusyrika bima laysa bi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Ayat ini kalau tak salah ingatan saya diturunkan kepada seorang sahabat, yakni Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas ini dia dapat gelaran al-baru li ummi, seorang anak yang sangat taat kepada ibu dia. Kebetulan bapa dia tak ada, ya. Meninggal di awal, dia dijaga oleh ibu dia. Sa'ad ini sangat patuh dengan mak. Tiba-tiba dipertemukan dengan kalau tak salah ingatan saya, dengan Sayyidina Abu Bakar. Abu Bakar telah mengajak dia untuk menerima Islam yang dibawa oleh Nabi SAW. Dan akhirnya Sa'ad bin Abi Waqqas masuk Islam. Dan peri masuknya Islam Sa'ad ini diketahui oleh ibunya. Dia tahu Sa'ad ini sangat baik, anak yang sangat baik, anak yang sangat taat. Akhirnya ibunya bagi kata buah, bagi amaran. Dia kata, Sa'ad, kamu kena balik semula menyembah Al-Lat wal Uzza, Tuhan Quraisy. Patutlah Al-Lat wal Uzza, ya. Kalau tidak, dia kata ibu tidak akan makan dan tidak akan minum sehingga ibu mati. Jadi semua orang kata Sa'ad telah bunuh ibunya. Kenapa mak dia mati? Kerana Sa'ad masuk Islam dan menyebabkan mak dia monggok lapar. Jadi Allah akan kata, kamu yang membunuh aku, kata ibu dia. Dia nak hubunglah supaya Sa'ad ini balik semula kepada agama Al-Lat wal Uzza, agama Quraisy yang sebelum kedatangan Islam, sebab berhala. Tapi Sa'ad, yalah, umur macam itu tak menjejakkan dia pun, ya. Akhirnya dia beritahu mak dia, kata, mak,
Saudara kau tu tak nak makan, mak dia mogok lapar, ya. Sehari ialah tak makan sehari boleh gagal. Masuk 2 hari lembek, ya. Saat dia tanya kepada dia, mak kena makan lah. Kalau tak makan pun terserah. Untuk saya kembali sembah Allah Ta'ala Uzza, tak sama sekali. Walaupun ibu kata dia, mak ada 1000 nyawa, mati hidup balik, mati hidup balik, mati hidup balik sampai 1000 kali pun saya tidak akan kembali menyembah Allah Ta'ala Uzza. Akhirnya mak dia yang mengalah. Siapa nak mampu free macam tu ya, tak ada. Turun ayat ini sebagai penjelasan apa yang dilakukan oleh Sa'ad itu benar. Turun ayat wa in jahadaka, ya, kalaulah jika kedua-duanya ibu dan bapa kamu memaksa kamu supaya berlaku mempersekutukan, yakni mensyirikkan dengan aku, yakni Allah, sesuatu yang tidak ada pengetahuanmu tentang itu, maka jangan kamu mengikuti kedua-duanya. Jangan taat walaupun dia ibu kita, walaupun dia mak kita, selama mana tapi selama mana dia tidak memerintahkan kepada perkara-perkara yang syirik. Yes. Sebab itulah Allah Ta'ala kata wasahibhuma fid dunya ma'rufa. Layaklah mereka dalam kehidupan dunia dengan layanan yang baik. Walaupun dia tak masuk Islam, kau mana pun dia ibu kamu, dia bapa kamu. Sebab itulah Asma binti Abi Bakar, setelah dia masuk Islam, satu masa mak dia yang belum masuk Islam tiba-tiba datang beritahu, dia kata dia nak duduk bersama-sama dengan Asma sebagai anaknya. Asma akhirnya bertanya Nabi, dia kata, ya Rasulullah, ibu saya yang belum Islam tu nak duduk bersama-sama dengan saya, bagaimana? Nabi kata layaklah dia, sebab apapun dia tetap ibu kamu. Ayat tadi wasahibhuma fid dunya ma'rufa, layaklah dia dalam kehidupan dunia dengan layanan yang baik. Kok mana pun dia tetap ibu kamu. Tapi kalau sampai peringkat memaksa kamu mensyirikkan aku, mensyirikkan Allah, maka pada masa itu tak ada lagi ketaatan kepadanya. Sebab itu kita sebut tadi, taat kepada Allah mutlak, taat kepada Rasul mutlak, taat kepada ibu dan bapa dia tidak mutlak. Selama mana dia memerintahkan kita supaya selama mana dia memerintahkan kita dengan perkara-perkara yang tidak menyalahi syarak, yes. Tapi kalau dah menyalahi syariat, menyalahi akidah, maka masa itu walaupun dia ibu kita, walaupun dia mak kita, no, sorry. Cakaplah main mata atau main mak, I'm very sorry. Kenapa? Sebab kamu telah perintah kepada aku supaya mempersekutukan Allah SWT. Contohnya macam tadi lah Asma, macam Sa'ad bin Abi Waqqas tadi, dan ramai lagi di kalangan para sahabat dia peringkat awal dah. Masya-Allah, ya. Samalah juga dengan ketaatan kepada pemimpin. Pemimpin pun patut ditaati, sebab itulah taatlah kepada Allah, taatlah kepada Rasul, dan taatlah kepada ulil amri. Pun tidak mutlak juga, ya. Samalah juga dengan pemimpin yang sah di segi syarak. Orang pilih, walaupun mungkin kita tak pilih, orang pilih, maka dia pun jadi ketua, maka sepatutnya kena taatlah. Kita pun yes, taat juga. Tapi selama mana mereka ini tidak memerintahkan kepada perkara-perkara yang menyalahi syarak. Kalau dah memerintah kepada benda yang menyalahi syarak, sorry, tak ada taat lagi. Walaupun dia pemimpin kita, walaupun dia ketua kita, ya. Sebab dia kata patut ditaati kepada perkara-perkara yang tidak dimurkai oleh Allah Ta'ala. Diriwayatkan daripada Abdullah Ibnu Mas'ud daripada Nabi katanya, as-sam'a wa ta'ata, as-sam'u wa ta'atu, ya, 'ala al-mar'il muslim fima ahabba wa kharih ma lam yu'maru bi maksiatin, fa iza umira bi maksiatin fala sam'a wala ta'ata, ya. Dengar dan patuh ke atas seorang muslim itu kadang-kadang dalam perkara yang kita suka dan kadang-kadang dalam perkara yang kita tidak suka.
Selama mana? Selagi ia tidak diperintahkan dengan perkara-perkara maksiat. Tuan, apabila ia diperintahkan dengan perkara-perkara maksiat, maka tidaklah wajib dengar dan tidaklah wajib taat pada mereka. Selama mereka tak suruh pada yang menyalahi syarak, yes. Kalau dah suruh benda yang bukan, no. Itu kaedah. Walaupun dia berkuasa, Masya Allah. Itulah yang pentingnya tauhid yang kita sebut sebagai tauhid al-ilahiyah ataupun al-uluhiyah itu, ya. Kemudian yang terakhir, ya, lebih juga lah dia kenamnya, ya. Kalau tak habis lagi malam ini bukan dia lah. Yang ketiga ni ialah tauhid al-asma wa sifat, ya. Tauhid al-asma yang maksudnya nama, dengan maksud Allah Ta'ala itu ada nama-namanya. Kita bersebut walillahi al-asma'ul husna. Bagi Allah Ta'ala itu ada nama-nama yang baik, kan? Berapa banyak? 99. Mi'at illa wahidah. 100 kurang 1. Itu nama Allah Ta'ala yang baik. Dan Allah Ta'ala juga ada sifat dia, ya. Allah Ta'ala ada sifat-sifat dia, ya. Jadi kita beriman segi kepada Allah Ta'ala tentang namanya dan percaya dengan dia, dan juga percaya dengan sifat-sifat Allah Ta'ala, ya. Ringkasnya ialah keyakinan yang tegas bahawa hanya Allah Ta'ala sahaja yang bersifat dengan segala sifat kesempurnaan serta bersih daripada segala sifat kekurangan, ya. Kita belajar kita tua dulu, dia kata hanya Allah Ta'ala saja yattasifu bisifatil kamalah, ya. Hanya Allah Ta'ala saja yang bersifat dengan sifat-sifat sempurna dan kurang daripada an-naqais, daripada sebarang bentuk kekurangan. Yang sempurna adalah milik Allah Ta'ala, ya. Dia saja yang sempurna, ya. Maka sesiapa yang berkeyakinan bahawa ada seseorang daripada makhluk ini yang bersifat dengan sifat-sifat kesempurnaan atau bersih daripada segala sifat kekurangan, maka dia telah melakukan perbuatan syirik terhadap Allah dengan sesuatu daripada makhluk. Sebab manusia tidak sempurna. Yang sempurna adalah Allah saja, ya. Justru karena itu tidak ada di dalam Islam sebarang makhluk yang maksum kecuali Allah Ta'ala menjaganya. Jadi orang ini memang terdedah pada silap, kecuali orang yang dijaga oleh Allah Ta'ala. Sebab itulah dalam Islam ini dia tak ada keadaan dipanggil above of law, mengatasi undang-undang. Semua di bawah undang-undang. Siapa pun dia dilayan dengan adil menurut undang-undang. Tak ada yang above of law, ya. Kita kadang-kadang ada orang tu MU tak kebal, tak tertakluk dengan undang-undang. Siapa dia? Tak ada dia kata dalam Islam, ya. Tidak ada dalam Islam seorang yang berada di atas undang-undang, ya, saya sebutkan tadi above of law, ya, atau seorang yang tidak boleh dipertikaikan pendapatnya. Imam Malik rahmatullahi alaihi, seorang tokoh besar, imam mujtahid. Pengikut dia, Masya Allah, antara yang paling ramai. Contohlah Imam Syafi'i rahmatullahi alaihi, apabila semasa ada di Baghdad. Imam Syafi'i kita ni tanda membuat, dia asal daripada Palestin. Asal daripada Palestin, dan kemudian keluarganya berpindah ke Makkah. Dan Imam Syafi'i lahir di kota suci Makkah dan dibesarkan di sana, berguru dengan macam-macam guru, ya. Sampai satu masa dia keluar daripada Makkah, berpindah ke Baghdad. Sebablah kalau kita tengok biodata Imam Syafi'i ini, dia banyak pandangan dalam satu perkara berdasarkan pada tempat dia duduk masa itu, ya. Jadi semasa di Baghdad, dia dapat undangan daripada Amir ataupun Gubernur Abbasiyah yang ada di Mesir pada masa itu.
Mereka telah mengundang Imam Syafi'i ini supaya meninggalkan Baghdad dan berpindah ke Kairo. Sebab itulah bagi sahabat yang pernah sampai ke Kairo ini, pagi tadi disebut dan kuliah subuh, di kota Kairo ini ada satu masjid namanya Masjid Imam Syafi'i. Besar masjid. Ya. Ada jiran saya diberitahu kamu dah dulu dalam 2-3 tahun lepas, dia kata saya berhasrat sangat, dia kata nak pergi ke Kairo. Saya kata kenapa? Nak pergi semayang, dia kata di Masjid Imam Syafi'i. Saya kata Nabi tak suruh pergi masjid. Dalam hadis Nabi kata la tasuddu rihal illa salah satu masjid. Tak boleh bersiap-siap berbekal-bekal untuk berkunjung kecuali kepada 3 masjid saja. Masjidil Haram, Masjid An-Nabawi dan Masjidil Aqsa. Masjid lain tak masuk. Oh gitu ke Ustaz? Saya kata ya. Tapi nak pergi tak laranglah ya. Dia pergi juga. Kenapa? Sangat-sangat dia kata sangat apa namanya terkilat sangat kalau tak boleh semayang di Masjid Imam Syafi'i. Kerana kita pula Imam Syafi'i kan imam kita orang belah sini. Jadi Imam Syafi'i bila dapat undangan daripada Amir Abbasiyah di Kairo pada masa itu, dia kebetulan daripada suku Sakat Abbasiyah, daripada keturunan Abdullah ibn Abbas, itu Abbasiyah. Dia pun bertanya kepada guru dia. Guru Imam Syafi'i ini antaranya Ibn Waqid. Ibn Waqid, dia kata, tuan guru, saya dijemput oleh Amir ataupun gubernur di Mesir untuk saya berpindah ke sana. Apa pandangan kamu? Imam Waqid kata, kamu kena berhati-hati. Kenapa? Bila kamu ke Mesir, di sana kata dia ramai pengikut-pengikut Imam Malik yang sudah bertapa, yang hebat pengaruhnya di sana. Jadi kalau kamu pergi di sana, silat-silat itu kamu akan clash dengan mereka kalau kamu tidak berwaspada. Jadi Imam Syafi'i pun dalam keadaan itu, sebab itulah kita tengok balik pandangan dia semasa di Baghdad kadang-kadang tak sama dengan pandangan setelah dia berhijrah ke Mesir. Ya, dalam satu perkara. Sebab dalam fiqh Imam Syafi'i dia kata ini al-qaulul qadim, ini pendapat lama dia. Ini pendapat semasa dia berada di Baghdad. Pendapat baru yang disebut sebagai qaulun jadid, pandangan baru setelah dia berpindah ke Kairo. Dua situasi yang berbeda. Imam-imam dulu, masya-Allah ya. Jadi sebab itulah makanya ulama-ulama dulu, walaupun ulama-ulama besar, dia sangat toleran di antara mereka. Sampai giliran kita kadang-kadang Masya Allah ya, sikit punya hal pun sampai bertempur-tempur. Itu pun tak betul juga ya. Dalam satu isu ya. Saya sebut semalam di mana dalam kuliah saya sebelum ini, apabila ada seorang ulama dunia Melayu, dan saya adalah tentu pernah dengar nama dia ini ya. Nama dia Syekh Muhammad Basyuni Imran. Muhammad Basyuni Imran. Dia dibawa oleh bapa dia, Syekh Imran itu untuk belajar di Mekah daripada masa dia berbudak lagi ya. Dan untuk belajar di Mekah untuk satu tempoh yang sangat lama ya. Semasa zaman remajanya barulah dia balik ke negeri dia. Syekh Basyuni Imran ini adalah penduduk di Kesultanan Sambas. Pernah dengar? Tidak Sambas, tidak pasti ya. Kesultanan Sambas, sebuah kerajaan yang agak besar di zaman dia dulu. Pernah dengar? Kita tak tahu. Tak pernah ya. Mungkin kalau saya sebut ibu kota dia, mungkin kita ingat ya. Ibu kota kerajaan Sambas ini ialah Pontianak. Bukan Pontianak Gonzaga. Pontianak yang dekat sebelah sana, Kuching sana, dekat Sarawak sana ya. Di seberang sana di Kalimantan
barat tuh ada satu bandar, memang di atas garis khatulistiwa, ya. Ada satu bandar namanya Pontianak. Kota Pontianak inilah yang menjadi ibu kota kerajaan Sambas ini. Dan sebuah kerajaan yang sangat besar. Ya. Sumbangannya kepada tradisi Melayu dan tradisi tamadun Islam sangat hebat. Ada satu orang dalam keluarga saya, mereka tutup dulu bila balik daripada belajar di Mekah, dia telah dijemput oleh Kesultanan Sambas ini untuk berkhidmat di sana. Namanya Tuan Guru Haji Ismail bin Haji Abdul Majid. Pergi ke sana, akhirnya dia lantik dia jadi mufti kerajaan Sambas. Itu adik-adik tuan saya, ya. Haji Ismail. Dan duduk lama di sana. Akhirnya bila dia balik semula ke Kelantan, orang panggil dia Haji Ismail Pontianak. Pasal pernah duduk di sana. Kita azan, ya. Panjang ceritanya, ya. Okey, kita sambung sikit lagi. Merujuk kepada isu kerajaan Sambas itu, ya. Ya, kebetulan kali kepada tuan saya, Pak Haji Ismail tadi, lama juga dia berkhidmat di sana. Panjang ceritanya. Ada kebetulan semasa dia berkhidmat jadi mufti di sana tu, dia mohon cuti untuk menunaikan fardu haji. Kemudiannya, ialah haji dulu lambat, tidak macam 12 hari bila sekarang ni, ya, berbulan-bulan, ya. Akhirnya macam mana agak lewat, akhirnya dia macam dimaafkan daripada jawatan itu dan terus tak balik lagi untuk jawatan amanah, ya. Tapi daripada itu pun dia telah berkahwin dengan adalah keluarga anak dia di Pontianak itu. Sebelumnya ada saudara mara yang berhubung lah, ya. Mereka itu, dan dia juga pun kebetulan bila nak kahwin, bila nak balik, dia mengahwini seorang wanita di Pontianak sana dan balik ke Kelantan masa itu, ya. Tapi umurnya tak lama, betul dia meninggal. Tinggallah isteri dia tadi yang saya sempat ziarah beberapa kali. Saya panggil tutup lah dengan isteri arwah, ya. Dan bila Tuan Ismail meninggal, ialah kebetulan jodoh kepada tuan ni, yang perempuan tadi. Akhirnya dia telah dipinang oleh Tuanku Sultan Ibrahim, Sultan Kelantan, ya. Saya Ibrahim ni kalau terbangun tak boleh, ya. Dia lepas tu anak dia jadi Sultan Yahya yang pernah jadi Agung Kelantan tu. Kemudian Tengku Ismail Putra Sultan Ismail, cucu dia lagi, anak dia, dan termasuklah Sultan Muhammad Fatih, cucu kepada saya, ya. Jadi datuk saya itu kebetulannya dikahwini oleh Sultan Ibrahim, ya. Jadi sebenarnya bila tengok dalam silsilah keluarga saya itu ada nama Sultan kat situ, ya. Dia orang bertanya, apa kaitan pula dengan Sultan ni, ya? Dengan saya ni anak Sultan. Siapa saya bilang, ya. Kadang tak ada kaitan apa, cuma satu dari itu dia kahwin dengan Sultan Ibrahim. Jadi adalah berkait kami dengan cucu-cucu ni, dikaitkan dengan itu. Itu cerita dulu lah, ya. Saya masih darah merah, bukan darah kuning, minta maaf, ya. Jadi alhamdulillah itu kerajaan Sambas yang agak hebat di zaman dia. Dan saya sebut tadi Syekh Muhammad Basyuni Imran ini, dia juga daripada kerajaan Sambas ini, ya. Pernah bila balik belajar di Mekah, dia pun membangunkan sekolah dan banyaklah proyek-proyek pendidikan di sana, ya. Kemudian dia berangkat balik untuk menyambung pelajarannya ke
Al-Azhar University, ya. Lepas itu, ya, Masya Allah. Jadi antara benda yang saya kata agak kontroversinya bila Syekh Basri Imran ini dia di antara ulama dunia Melayu yang mengkaji mengenai apakah harus dan boleh menunaikan solat fardu Jumaat walaupun angkanya tak sampai 40. Syarat dalam mazhab Syafi'i kita kena 40. Ya, Raja Kalian kalau pergi sampai 39 saya suruh kita lihat. Kenapa tak cukup kotak, tak cukup korum dia? Sekarang ni alhamdulillah tak ada masalah pasal orang ramai, ya. Surau kita di Abra pun dah jadi surau Jumaat ramai. Tak pernah lagi tak jadi kenapa orang tak cukup 40. Tapi kalau zaman dia dulu 50 tahun, 70 tahun lepas, suasana macam tu berlaku, ya. Rumah jauh-jauh. Saya sebut di surau saya bila saya duduk di pindah di sini. Pernah mula-mula saya duduk di taman tempat kediaman saya sekarang ni. Satu hari Jumaat hujan lebat. Dalam pukul 11 hujan turun lebat. Jadi saya pun yalah nak pergi solat Jumaat itu kena cari payung dulu. Walaupun waktu Jumaat dah masuk, tapi dah boleh menunggu. Kenapa tak cukup 40? Tu masjid namanya surau Batu Muda, masa tu surau lama lagi. Jadi saya pun jalan slow hujan lebat tuan. Bila saya sampai tu, oh dia kata alhamdulillah, susah kalau tidak sampai, cukup 40. Kalau tidak semuanya suruh kami hari itu tuan. Itu di Batu Muda, bukan cerita jauh. Baru dalam 10 tahun lepas. Jadi bagaimana suasana dulu yang agak penduduk tidak ramai, ya. Jadi Syekh Basri Imran ini pernah buat kajian dan meneliti pandangan-pandangan ulama di situ. Akhirnya dia buat ada buku dia pun sebenarnya. Dia kata harus ditunaikan solat fardu Jumaat walaupun jumlahnya tidak sampai 40 orang. Ya. Ini antara pandangan ulama dunia Melayu yang agak awal. Ya. Saya ingat kalau benda itu berlaku sekarang ni boleh runtuh semua. Jadi dengan fanatik mazhab yang tak apa-apa lagi dah. Tapi punya orang itu Masya Allah, ya. Dia hormati pandangan lagi itu. Ini Syekh Muhammad Basri Imran. Dan dia juga ada hubungan baik dengan Syekh Rashid Ridha, seorang pemimpin dan ulama hebat di Mesir. Dia sendiri pernah menulis semasa Rashid Ridha menjadi editor kepada majalah Al-Manar yang diterbit masa itu dan diedarkan kepada seluruh dunia Islam di zaman dia. Dia juga pernah bertanya Rashid Ridha, limaza ta'akhkhara al-muslimun? Kenapa dia kata orang Islam ini mundur berbanding orang lain? Dan alhamdulillah Syekh Rashid Ridha layak jawapan soalan dia. Alhamdulillah dia pun peringkat hebat juga ulama dunia Melayu, ya. Jadi sebabnya makanya yang saya nak sebut di sini sebagai penutup kepada tajuk kita Tauhid Asma' wa Sifat ini ialah bila penulis kita dikata tidak ada dalam Islam seorang yang berada di atas undang-undang atau seorang yang tidak boleh dipertikai pendapatnya, ya. Semua orang boleh diambil pandangannya atau ditolak kecuali orang yang maksud dalam urusan menyampaikan ajaran Allah, yaitu Nabi SAW. Nabi saja yes, orang lain tak semestinya. Kita sebenarnya Masya Allah, ya, baru ialah, ya. Kita pun nak kena yes belakang pandangan dia. Betul tak betul tak tentu lagi, ya. Sebab tu Imam Malik dia kata kalamur rajulu tuqbalu wa turad. Pandangan individu boleh diterima dan boleh ditolak. Illa kecuali qaulu sahibu hadzal bait. Kecuali dia kata tuan rumah ni. Dia tunjuk rumah Nabi SAW tu. Pendapat Nabi dia tak boleh bertikai. Yang lain kalau tak betul boleh tak betul. Ini dalam tradisi Islam. Dan tak ada orang yang above of law, mengatasi undang-undang, yang sampai kata-kata dia pakai maksud, tak boleh nak tegur, tak boleh nak komplain. No, tak ada dalam Islam begitu. Jadi kita kena kena semak balik lah, ya. Ini tadi lah. Jadi bila kadang dalam masyarakat kita ni ialah kadang-kadang saya boleh ditanya oleh seorang kawan,
Dia kata, dia hantar kepada saya satu video. Dia kata minta pencerahan. Saya kata ini yang paling lemah sekali. Kenapa? Nak pencerahan saya kena dengar dulu. Kena download dulu, nyomok tu, lepas tu kau play. Kata dengar habis baru boleh komen. Saya kata patutnya nak tanya, sebut dia isu apa, senang. Saya tak ada masa nak tengok benda-benda macam tu. Bukanlah sibuk sangat, tapi kadang-kadang pedah. Kena pula benda yang bukan-bukan. Kalau benda yang jauh tak ada masalah. Dia pun hantar satu video. Dia kata, Ustaz belum tengok. Kalau sesuai, dia kata saya nak edarkan video ni untuk grup keluarga saya. Yang dia baik lah. Saya kata isu apa? Bila dengar ada satu orang, saya tak sebutlah, takut ada saudara dia kat sini pula kan. Dalam dia lah, Masya Allah. Dia ceritanya apa? Dia kata orang yang sudah mati boleh bercakap 4 kali sebelum masuk ke lubang kubur. Saya kata mudah tu. Orang yang dah mati dah kojol dah, boleh bercakap 4 kali sebelum orang semandikan dia dalam kubur. Nak tahu apa? Abang Jafri, mula-mula dia kata semasa kita mandikan dia, mayat tu bercakap. Dia kata, wahai orang yang memandikan, tolonglah gonyok slow-slow sikit. Kenapa? Aku masa orang cabut nyawa tu dah teruk, dah kena, tiba-tiba kamu gonyok macam-macam ni. Itu cikgu daulah, saya duduk gonyok buat ni. Tak ada benda dia ni. Jom. Jangan gonyok kuat-kuat. Dia kata, aku masa sakaratul maut nak cabut nyawa tu pun dah teruk, dah kena. Satu. Yang kedua, bila ada kapan. Bila ada kapan tu dia bercakap lagi sekali mayat ni. Saya kata, macam mana? Dia kata, wahai yang mengkapankanku, sebelum kamu nak selesaikan kapan aku ni, jangan tutup dulu muka aku, kata dia. Aku pun nak tengok juga orang-orang yang akan kutinggalkan. Oh, benar. Kalau takdir yang mati itu lelaki, dia pun nak tengok juga janda dia yang akan kita tinggal. Mana datang cerita macam ni? Yang tak sedap, dia kata Nabi bersabda, lagi tipu. Aku pun nak tengok untuk last kali terakhir anak-anakku yang akan kutinggalkan, kata dia. Itu dua, masa kapan? Lepas tu masa nak semayang pula, lagi sekali dia cakap. Apa dia kata? Sepatutnya yang nak semayangkan jenazah aku ni ialah orang yang tak batal wuduk dengan aku. Adik-adik aku ke, mak bapa aku ke, anak aku ke. Tapi dia kata, walaupun mayat tu bercakap, orang tak dengar. Tengok dia nak tipu dengan dia. Jadi kalau tak dengar, cakap apa? Ini saya pun nasihat kepada sahabat yang hantar tu. Dia kata, ni Haji, janganlah sebar video ni. Temberang banyak. Dan saya cukup yakin hadis yang dia kata ada itu memang tak ada pun hadis tu. Tak payahlah sebar. Sebab seniman pun kita berdusta dengan Nabi SAW. Ini satu hal bila kita dengar cerita merapu ni. Terus layanlah. Kadang-kadang Masya Allah, banyaklah benda-benda dalam masyarakat kita, benda-benda yang semacam itu. Sebab itulah berdusta dengan Nabi satu kesalahan besar. Tak boleh. Sebab itulah check dulu, ya. Jangan pakai cut paste hantar. Pastikan betul dulu. Kalau tak betul, kena tanya orang dulu, barulah boleh share dengan orang lain. Share. Tak betul tak tahu lagi. Banyak masalah. Ya. Apalagi bila dia tu melibatkan hadis Nabi SAW. Tengah hari tadi pun saya dapat satu lagi. Benda ni dah keluar masuk dalam Facebook dan macam-macam. Katanya Nabi sebelum mati. Saya pun tak ada pun peristiwa itu berlaku dengan Nabi SAW. Yang katanya melibatkan Sayyidina Ukashah ibn Mihsan. Yang katanya Nabi kata, kalau ada siapa-siapa yang berhutang dengan aku, boleh bayar sekarang. Nabi tanya katanya. Akhirnya Ukashah kata, ya Rasulullah, kamu ada hutang dengan saya. Kenapa?
dalam satu peperangan, kamu telah jolok perut aku, kata dia. Kata Mukasyaf, sekarang aku nak jolok perut kamu balik. Katanya Mukasyaf, saya pun cek, rupanya tak ada kaitan pun dengan Mukasyaf cerita tu, ya? Orang lain, tapi disebarkan dalam video, dalam dalam WhatsApp, dalam kata ini pun dusta dalam Nabi SAW. Ya? Orang dia kata, syahadulah saya baca pun sampai menangis. Saya kata menangis apa cerita tipu. Yang kamu nak menangis apa pasal? Ini juga pendustaan terhadap Nabi SAW. Jadi hal-hal macam ni kadang-kadang. Ini sebab dalam makhluk kata betul, kita kena kata betul lah. Ya. Sebab seperti yang saya sebutkan tadi, tak ada manusia yang above of law, tak ada. Dan pandangan seseorang boleh jadi betul, boleh jadi tak betul, kecuali pandangan Nabi SAW yang tetap betul sampai bila-bila. Jadi itu yang kita diajar sebenarnya dalam Islam, dalam tauhid asma wa sifat ini. Jadi akhirnya kata penulis, setelah menerangkan pengertian la ilaha illallah, kita mendapati segala tuntutannya mencakupi setiap aspek hidup, baik daripada segi pemikiran maupun amalan, ya, teori dan juga praktikal, akidah dan ketaatan kepada Allah Ta'ala, dan dalam setiap apa yang diperintahkan dan dilarang. Islam itu jelas gagasannya. Cuma mari datang orang bangun pula kadang-kadang, Masya Allah, lidahnya panjang pula, tuan. Termasuklah kumpulan G25. Ini pun haru juga, tuan. Orangnya tua belakang. Seorang tu ambassador, yang ni pula ketua usaha kementerian, ya. Kamu tua buatlah cara tua, dia mengarutkan dia jahat, ya. Termasuklah cakap dia tu, Datuk Nur Faridah kan. Kita tanya dia, "Mak, siapa orang ni? Siapa orang ni?" Katanya dia pernah jadi duta di luar negara. Kira orang cerdik lah. Cerdik masa sekolah ya, tapi tak semua bila kamu cerdik sekolah. Semua syariah pun kamu kanyang habis. Kalau kamu cerdik, no, minta maaf. Ya. Dia duk marah orang tangkap orang keluar. Ya, kamu tua-tua pun nak keluar juga. Dan tuan, inilah cerita ni. Kemudian dia kata apa dia ada mungkin ada kelemahan di peraturan tu, mungkin menyebabkan tajassus, menyebabkan orang sendiri cek balik, mungkin ada masalah, tapi nak condemn sampai ke peringkat itu, siapa kita? Kemas kinilah peraturan tu, jangan tolak terus. Ada orang tua umur dah 60, 70, tiba-tiba nak minta supaya undang-undang berkaitan dengan khalwat ini dihapuskan. Kamu nak keluar kan? Ini masalahnya tuan. Sampor je lah. Kononnya cakap dia G. Orang sebut apa G apa pula? Saya kata tak pukul dah sendiri G tau. Orang hebat-hebat. Pegawai baru kata kerajaan dulu. Awak dah habis masa kamu. Bagi online dah, Masya Allah. Ini kumpul-kumpul liberal yang Masya Allah tuan, sangat menyedihkan. Mereka ni buat kerja, kita kadang tak sedar. Ada salah-salah kementerian, mereka ada ni kumpulan-kumpulan liberal. Kalau boleh saya sebut, antaranya Kementerian Hal Ehwal Wanita. Kumpulan dia orang ni dah kontrol dengan buat macam-macam peraturan yang jelas menyalahi syariat. Tapi sama lagi, tengok. Kenapa pula yang atas pula tak tahulah ini lupa bendul macam tu, tentang ini masalah juga tuan-tuan. Tanyalah dulu, ya. Lantiklah akal. Kalau tak betul minta nasihat. Yes saja, apa hal tuan-tuan. Yalah, itu pun satu masalah. Ya. Jadi Islam jelas, komprehensif bentuknya. Ya. Maka sesiapa yang mengucapkannya dan melaksanakan segala tuntutannya, maka ia bebas daripada api neraka. Itulah penting tuntutan syahadah tadi. Bukan saja-saja menyebut syahadah la ilaha illallah tapi tidak laksanakan tuntutannya. Tak jalan ya. Kena ada tuntutan daripada la ilaha illallah itu ya. Jadi bila sesiapa yang melafazkan syahadah
kemudian dilaksanakan tuntutan daripada syahadat itu, orang macam ni lah kata tulis kita ni, ia bebas daripada api neraka dan tidak memasukinya selama-lamanya, tiada baginya balasan di sisi Allah melainkan syurga sahaja. Ya, betul lah akidah kita itu. Ya. Kalau akidah pun tak pernah jelas lagi kan tuan, jadi ini pun satu masalah. Ya. Habislah malam ni tajuk yang ke-6. Hadis yang ke-6, insya-Allah bulan hadapan ini, tahun hadapan doa minta maaf, kita akan cek hadis yang ke-7 yang memberi tajuk bahaya, apa namanya? Bahaya dunia. Tajuk asalnya khatar ad-dunya, bahaya dunia. Yang apa namanya? Meriwayatkan hadis yang berkaitan dengan Abu Ubaidah Amir bin Jarrah yang balik daripada Bahrain dan kebetulannya membawa sejumlah harta. Ya. Apa yang berlaku nanti kita akan coba semak balik hadis yang ke-7 pada tahun hadapan. Lama begitu tahun depan sudah berjalannya. Jadi saya kata katanya malam ni wallahu a'lam, benar kepada Allah Taala. Dia tidak pernah itu kelemahan saya, semua maaf. Jumpa lagi. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.